Program Zon Perdagangan Bebas Digital DFTZ SME Onboarding menjana jualan keseluruhan RM52.1 juta sejak November 2017. Menerusi data awal Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia Matrade daripada penilaian hasil E-Trade 2017, sebanyak 70 pengeluar perusahaan kecil dan sederhana PKS menyertai program berkenaan dengan nilai ekspor berjumlah RM18.1 juta. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI Datuk Seri Mustafa Muhammad berkata, setakat ini sejumlah 2,651 PKS sudah menyertai DFTZ sejak November tahun lalu. Kata beliau, dengan peruntukan sebanyak RM50 juta untuk inisiatif pelaksanaan Wira E-Dagang di DFTZ yang diumumkan kerajaan untuk tempoh 3 tahun akan datang, ia akan menggalakkan syarikat E-Dagang Bumiputera dapat bersaing di peringkat global.